Okay, welcome to Life At Tyloo Racing Work. Konten minggu ni ada apa kat belakang tu Ustaz Pro dengan Pak Jeman tengah pasang motor. Okay, konten minggu ni apa ada. Dalam video ni Sifu ada datang lawat aku buat kerja. Lepas tu dia bagi some tip lagi. So terima kasih kepada AP datang melawat. Dia pergi cium ke aku. Oh ya, lepas tu seminggu sebelum nak ride ada Moja baru nak reti servis motor. Dia dengan Pak Jeman sama lah, seminggu sebelum baru nak bergelabah. Ini pun tak habis lagi satu motor. Lagi 4 hari nak pergi ride. Aduh. Lepas tu dalam video ni ada tunjuk macam mana sembur Exzos high temp pakai samurai punya spray. Sangat senang, waktu lembab pun boleh kat sembur. Tapi lambat sikit kering Lepas tu aku ada dalam video ni aku ada tunjuk macam mana nak kena piston ring. Piston ring 2 stroke ni dia ada 2 kan. So aku akan tunjuk dalam video tu yang atas dan bawah punya piston ring. Kemudian ada ni saya buat kerja memang slow. Sumpah dia buat kerja dekat sejam lebih tu kat poket. Kenapa aku pun tak faham. Lepas tu ada someone yang simpan gambar awet dalam dompet. Bapak sweet siot. Dah siap tak ada awet. Lepas tu ni Chubby kena bully dengan dengan Alang kopiah. Kena tarik kaki. Kemudian ada ni Chubby mental dengan pig. Macam-macam hal. Lepas tu last Terminator dia buka air abang dia. So kau boleh tengok video ni. Layan aweh. Ada ludah kau. Kau kena main angin dulu. Kau jangan tarik dulu. Yang ada ludah tu sebab apa? So kalau kau nak tahu barang ni barang mancing. Pala engkau lah. So kat sini tersipu. Jangan malu lah. Malu lah. First time boleh bro. Jangan lagi gila. Bukan kacau kau. So barang ni barang mancing. Banyak sangat. Oh, asal boleh keruh? Sebelah hari lagi nak convoy baru nak tukar rim piston. Tak ada benda lah. Semua kerja last minute. Minggu depan tongkat confirm macam PV tu. Sogo nak 10 sebelum raya. Aku tunggulah. It's real. So motor ni korang akan jumpa kat Langkawi ni. Ni sampah. Oh, motor apa tu? Apa nama motor ni Kau tak tahu Oh, struggle is real bro. So motor ni korang akan jumpa kat Langkawi. Sebelah hari sebelum ride. So nak buat exhaust. Kalau kita nak mengecat exhaust 125 dengan RZ, aku akan menggunakan samurai high temp. RM20 tak silap aku. So dia akan jadi macam hitam arang. Kita boleh tengok macam mana ni lah cat dia 125 RZ. Janganlah rakam. Aku tak lah record lah. Minyak ni. Tak apa kat situ kat atas. Itu boleh aku nak test dulu. Tak payahlah rakam. Biar. Itu semua kerja owner. So kalau dia tak kering lagi, dia bawa berkilat. Nanti aku hantar gambar result. Ini bodoh. Tengok burung kau. Kau tahan angin memang. Sekejap lagi dia kering, dia akan colour kesat mati dia. Exzos kau dalam banyak-banyak, Exzos kau paling special. Sifu, Sembur kau fikir sendiri lah. Import daripada kamera turun semua Exzos kau. Aduh. Ngam-ngam dia buat untuk satu ekor. Okey, kita beli piston ring 125 Dia ada beza tu atas dan bawah. Kau macam mana tak tahu? Okey. Dia macam ni. Yang besar ni dia akan duduk bahagian bawah. Maknanya dia cover untuk kompres yang loose daripada bahagian atas. Yang belas ni adalah bahagian atas sebab dia kecil sikit. Yang besar duduk belah bawah. Okey.
Macam tu. Patutnya pasang sprocket ni hari Rabu dah hari tu. Hari Rabu. Patutnya malam ni dah nak airway test motor lah. Ni kepala tak pasang, lampu tak pasang. Taruhlah. Sehari sebelah hari-hari je. Oi. Natang aku. Gosok blok tu buat apa macam? Tak laju bawa pergi potting. Dia tak mandi. Orang dah ajak dah. Dekat pukul 6 tak mandi. Gila. Ni potting blok mana? Tak boleh cakap. Rahsia. Cakap dah tak sepi tadi. Tengok main macam mana motor laju. Duduk dia. Kepik Syabik ni. Nanti dia potong kau tegak. So Exzos dah siap semua. Dia jadi kalau mati macam ni. Nampak? Dia kalau dia dah mati. So kalau macam ni kali pun dah mati. Macam ni pun kali dah mati. Itu dah mati kali. Tu struggle lagi dengan dia punya motor. Jambak malah. Tolong macam tu lah. Yang ni yang paling penting tak habis-habis dia tadi. Dia tukar sprocket sejam. Bapak gila. Aku dah selangkau wallet dia. Ada gambar awet siap. Ni wallet dia. Ni wallet dia. Ada benda pelik kat surat-surat cinta. Surat cinta tak ada. Tapi ada yang pelik ni dia simpan ni. Siapa bagi? Ini cinta pertama aku rasa ni. Dia sayang nak buang. Siapa bagi? Version 1 suara kepik. Kau harus terima, itu hakikatnya. Tak seharusnya kita begini, tak usah kembali lagi. Version tu suara dah balik. Kau harus terima, itu hakikatnya. Tak seharusnya kita begini, tak usah kembali lagi. Biasa kucing tu dia tak terbang sendiri ni. Nathan ni yang terbang dengan kucing tu. Kimak. Payuh bodoh. Kenapa lah kau nak kacau? Mak, benda tergantung dalam. Sakit. Tergantung dalam. Keluar. Kau tanya. Dah. Kau ambil gambar. Calon agak aku kan. Hai, Milo tu bunyi keren kan. Dekat mana dapat? Ni tunggu bawah ni. Sampai berdua tu kau agak lah. Asli dah. Tak kira baju kena lah ni kau besar ni. Letak kau tu. Ngembang. Gigi pun tak penat. Kena bunyi. Ini skru bodoh. Buat lengan. Tengok tak hilang. Gila babi ingat kepala kat baju bodoh ingat. Habis bulu ni. Yang sembur ke lain? Tengok pegang. Ni kau pegang aku bodoh. Aku please. Tanya bodoh lah. Kalau kau mula nak komen tadi. Mula nak komen. Mula-mula sekali ada motor. Kau mengerut ke belakang kau terkejam. Masih jam lah. Putus jadi amal kau. Kau memang aku buat surat, sponsor semua hidup. Mana hidup kau babi? Nak apa minta tak dapat. Duit Nanti dia pun nak balik duit tu. bodoh kau lah. Ni masuk dengan kaki kita. Contoh. Kenapa dayung kena degang? Mok, contoh kau buat tu kan. Kau isi minyak RM20. Ada bel lagi 180 tu. 180 tu dia pulang lagi 2 hari, 3 hari. Kepala otak kau bodoh. Benda tu limit Memang limit 200 tu yang kau isi tu. Yang kau buat topakan 200 tu. Balik kali isi 20 tu yang isi 180. Takkanlah penggunaan dia. Bala kau cerabut dia. Bah, saya ni bukan yang perginya ke tu. Tu apa? Mana sebut kau yang kapur ciri pula kan. Sekali hari 200, sekali jalan gila kapur.
Tapi orang dah setengah ah. Aduh, semua kursi. Lepas tu cek depan kena bubuh ke dia tu. Tak payah memang dah. Dia tengok sakit Ayo hati tu. dekat. Betul dekat. Dah sebab bubuh rambut tau. Depan aku tu. Kau pergi dapat air dekat pergi semai kat sungai tu. Ketuk belakang baliklah. Awak tu duduk kat. Kau bodoh. Nanya main bodoh gitu. Pelik. Dah benda tu betul. Lain dia baik. Butuh gua lah. Kau takut. Aku nak langsung. Bodoh. Takut. 1 hour later. Memanglah. Cuma Kalau kalau saya kurang ajar aku tu bodoh. bukan. Yang tak tahu fakta ni jadi pelik Engkau tak tahu fakta kau nak Kau borok. orang sembang lah. Cikgu mana cikgu matematik kau tu main bangang. Engkau sama matematikmu. Bodoh. Tu dah dulu sekolah tak ambil SAT. Bangang itu pun lagi bodoh. Oh. Baik lagi sekolah dulu. Tak berani konsep. Sembur je bodoh kau ni. Tu lah kau tak tahu konsep. Mana kalau aku cerita kau bawa macam tua tu. Oh itu cik ni kalau pakcik isi 200 lembar ni dia tarik 200 bukan nak Memang macam tu, Bob. Dia macam tu. Pakcik tu ya Bob. Memang macam tu, Bob. Dia mau bawa tahu kau. Dia ni tahan lembu tu. Ayo lembu. Kenapa lembu? So pagi tu lepas kan 2 hour lebih. Tu kau orang tahu orang gepok. Itu cerita macam kau. Waktu ni pakcik tak pakcik kau begini. Dia mau lembak sungguh. Oh dia pakai lah bodoh. Bodoh. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Mo, aku nak balik ni belum tidur. Kau buka YouTube tu dengan konsep. Apa itu konsep? Ha? Demam ni untuk konsep. Ni anugerah apa tau? Ayo, kita nak lima nak konsep. Itu lah konsep dia. Lepak-lepak lu. Jam boleh keluar tahu ni. Bagi hadiah. Paling kau ni hardcore sangat. Pahala. Kau tak ada Maybe mandi kat kau Bali. pahala. Ni pahala mana tak keluar tu. Kira tak rambut ni kau jumpa. Kau tunggu kau. Pahala. Tak nanti kau jumpa mami. Tanya mami. Sekarang ada sikit-sikit je. Oh, dia sikit-sikit Dulu sikit bodoh dulu. Kau dah lah. Hari ni kau pakai baju putih ni. Kau pakai baju putih ni kau nampak. Kau rasa apa pakai baju putih? Tak rasa kau colour block? Biasa ke? Orang hitam. Patutnya pakailah baju colour gelap. Lah biarlah aku baju aku bukan baju kau. Itu ayat mati pay. Okey tak apa. Sekarang ni kau cerita pasal Fahmi. Fahmi tu siapa? Mami tu abang. Lepas tu kenapa kau berani buka rahsia abang kau? Aku tak buka sepenuhnya. Suruh Takih buat outro. Okay, terima kasih kepada semua yang menonton video-video daripada Life At Tyloo ni. Itulah perangai antara kami orang semua ni. Bila nak ke Langkawi? Kami ni insyaAllah kalau tak ada apa-apa halangan, kami akan gerak ke Langkawi. So yang mana jumpa atau nampak kami, kalau kami orang tak kenal tu, tegur-tegur lah kan. Hari apa masuk Langkawi? Khamis? Hari apa? Jumaat. Jumaat, insyaAllah Jumaat pagi. So Jumaat pagi kita orang nak masuk Langkawi, naik apa? Naik Dibuk punya ferry. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, subscribe, Share. share. Bye. Bye.